亲爱的弟兄姐妹，下午好，平安，哈利路亚，有哈利路亚，阿门，哈利路亚。我们要开始我们的崇拜会，来，我们唱这首《主啊，在你有永生盼望》。耶稣，我主，赐我避难所，今生永生我赞美你。在这主啊，在你有永生盼望。主啊，在你有永生盼望，你是我心高仰望的真神。天上的父，感谢赞美你主啊，我们的盼望单单在于你主啊，你是我们的避难所，你是我们永恒的盼望。Amen. 主啊，感谢你啊，你的爱不离不弃的爱，每一次苦难由你来帮助我们，主，感谢你主啊。今天下午美好的时间，我们可以来到你的面前，我们要全心全意来敬拜赞美你主啊，因为你配得我们的赞美，你配得我们的敬拜，感谢你主啊，求你带领，今天的你的圣工主啊，求你带领我们今天的崇拜会开始都冒了，一切可以来荣耀你的名主啊，奉主耶稣的名，我们祈求祷告，哈利路亚，阿门，阿门。我们一起说一遍哈利路亚好吗？三次，一二三，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚。弟兄姐妹们，我们已经好多个月了待在家里，但是有一件事我们要晓得，就是我们的属灵要一直坚强，我们要在家里要赞美主，
又敬拜主，然后又常常每天读神的话语。哈利路亚，让我们的属灵能够增长。好，我们要唱这首，一起来赞美大有能力的主。来，我们喜乐唱好吗？一起来赞美大有能力的主，一起来赞美大有慈爱天父，一起来赞美主啊我啊主啊，大家赞美敬拜他，一起来赞美大有能力的主，一起来赞美大有慈爱天父，一起来赞美主啊我啊主啊，大家赞美敬拜他，一起来赞美大有能力的主，一起来赞美大有慈爱天父，一起来赞美敬拜我我主啊，大家赞美敬拜他，起来吧赞美主，直到永永远远，起来吧赞美主，主对我真真好，起来吧赞美主，直到永永远远，我一生不能报答主给我的爱，起来吧赞美主，我们要赞美主，要敬拜主，直到永永远远。哈利路亚！接下来我们要准备我们的心，我们要听神的话，我们要唱这首《因你的十字架》。哈利路亚！Champion
宣告主，你是我的一切。主，你是我的盼望。主，你是我盼望的泉源。阿门。你是我们的泉源。你坚定有能力医治我。阿门。你能够医治我们的病。哈利路亚。我生命紧紧交托在主你的手中。十字架，我们能够活着；以你的十字架，主啊，我们能够得到医治。哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚！因为你是全能主，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚！主啊，我们感谢你，我们感谢你，主啊，哈利路亚！在我们的病痛，在我们的伤心，在我们的困难中，主啊，你与我们同在，阿们，哈利路亚，哈利路亚，你不曾离开过我们，主啊，你一直与我们同在，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚，你一直在看顾我们，主，感谢你，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚，因此主啊，我们要更加爱你，哈利路亚！我们要更加爱你，主啊，哈利路亚，哈利路亚！主啊，赐给我们力量，哈利路亚！赐给我们力量来更多爱你，哈利路亚，哈利路亚！给我们力量来寻求你的面，哈利路亚！感谢你主啊，感谢你，将你的圣灵给我们力量，再往前走，主啊，哈利路亚。我们前面的脚步，主啊，我们还是不晓得，但是有一件事一定的，你与我们同在。如果有你跟和我们同在，如果有你与我们同在，我们什么都不怕，主啊，感谢你，因为你给我们平安，你给我们喜乐，那就是够了，主啊，感谢你。现在我们要听你的话，主啊，让你的话给我们更多力量，哈利路亚，更认识你，更爱你，感谢主，恩膏你的仆人，恩膏我们大家。我们感谢赞美你，
奉主耶稣基督的圣名，哈利路亚，阿门。Puji Tuhan. Sami Chu. Sore hari ini karena kita ada di minggu yang keempat. 今天晚上我们是在这个月的第四个星期。Ibadah kita akan disertai dengan perjamuan kudus. 我们的崇拜会将会有圣餐礼拜。Dan firman Tuhan sore hari ini akan berbicara mengenai fokus hidup kita sebagai orang percaya. 今天我们的讲题呢就是说我身为信徒的生活。Kalau kita perhatikan mata uang logam, 如果我们看这个铜钱呢 atau uang kertas, 或者是纸钱 selalu ada sisi kiri dan sisi kanan masing-masing dengan gambarnya. 通常都有两面，就是在前面或者后面的面呢都有不同的这个样。Kalau salah satu tidak ada, itu berarti tidak berlaku.如果一个面呢没有的话呢，它就不能够成立。Sebagaimana uang logam atau uang kertas memiliki dua sisi， 就如同纸钱、铜钱呢，只有两面。Demikian juga kehidupan kita， 同样我们的生活也一样， mempunyai dua sisi， 都有两面。Alkitab menyebut kedua sisi itu。圣经里记载这两面呢 ，sebagai sisi roh dan sisi daging， 就是这个属灵跟这个肉体 ，atau sisi lahiria dan sisi batinia， 就是说再生跟这个灵魂 ，sisi duniawi atau sisi rohani， 就是世上的呢，或者是属灵的。Dan sisi baik atau sisi jahat， 就是善和恶。Kedua sisi kehidupan ini selalu bertentangan。这两面的生活里呢，非常的就是反过来的。Dan kita ada di tengah-tengah kedua sisi kehidupan tersebut untuk menentukan sikap。那我们呢，就是站在中间呢，就是要决定我们要向哪一面。Tapi sebagai manusia yang belum percaya kepada Tuhan， 身为还没有相信主的人， bagaimanapun kita berusaha， selalu sisi jahat， sisi daging， sisi lahiria maupun sisi duniawi yang menang。 通常注重呢就是自己的利益，肉体或者自己得胜。 Itulah yang Paulus katakan dalam Roma pasalnya yang ketujuh， 这就是在使徒保罗写在罗马书第七章ayat 1518, 19, 21 sampai 25 dikatakan begini， 在15节18到19 21到25节这样记载， sebab apa yang aku perbuat aku tidak tahu， karena bukan apa yang aku kehendaki yang aku perbuat， tetapi apa yang aku benci itulah yang aku perbuat， sebab aku tahu bahwa di dalam aku， yaitu di dalam aku sebagai manusia， tidak ada sesuatu yang baik。Sebab kehendak memang ada di dalam aku， tapi bukan hal berbuat apa yang baik， sebab bukan apa yang aku kehendaki yaitu yang baik yang aku perbuat， melainkan apa yang tidak aku kehendaki yaitu yang jahat yang aku perbuat。 Demikianlah aku dapati hukum ini， jika aku menghendaki apa yang baik， yang jahat itu ada padaku， sebab di dalam batinku aku suka akan hukum AllahTetapi dalam anggota-anggota tubuhku, aku melihat hukum lain yang berjuang melawan hukum akal budiku, dan membuat aku menjadi tawanan hukum dosa yang ada di dalam anggota-anggota tubuhku. Aku manusia celaka, siapakah yang dapat melepaskan aku dari tubuh maut ini? Ayat 25, syukur kepada Allah oleh Yesus Kristus Tuhan kita.我们打开罗马书第七章，我们从第十五节读起。因为我所做的我自己不明白，我所愿意的我并不做，我所恨恶的我倒去做。十八节，我也知道在我里头就是我肉体之中没有良善，因为立志为善由的我，只是行出来由不得我。第十九节，故此我所愿意的善我反不做，我所不愿意的恶我倒去做。在二十一到二十五节，
我觉得有个利，就是我愿意为善的时候，更有恶与我同在，因为按照我里面的意识，我是喜欢神的律，但我觉得肢体中另有个律和我心中的律较战，把我掳去，叫我服从那肢体中犯罪的律。我真是苦啊，谁能救我脱离这即时的身体呢？感谢神，靠着我们的主耶稣基督就能脱离了。这样看来，我以内心顺服神的力，我的肉身却顺服罪的力了。Saudara, kita membaca bagaimana Paulus menjelaskan apa yang terjadi dalam kehidupan dirinya sebagai manusia。弟兄姐妹，我们看到使徒保罗他怎么样描写解释他在自己发生的事。Bagaimana dia berusaha untuk melakukan apa yang baik？ 他尽量尽他的本分来做最美善的事。Tapi selalu yang tidak baik yang dia buat。但是他反而做出恶事。Itulah kehidupan orang di luar Tuhan。这就是在不信主的人的生活里。Bagaimanapun mereka berusaha。无论他们怎样争取， selalu mereka akan dikalahkan oleh yang jahat itu。他们总是被恶打败。Karena memang anggota-anggota tubuh kita ini sebagai manusia， 因为我们身为人的肢体呢， ada di bawah tawanan hukum dosa， kata Paulus， 就是被罪控制。Oleh karena itu Paulus katakan， aku manusia celaka， siapa yang dapat melepaskan aku dari tubuh maut ini？ 所以他说，我真是苦啊，谁能把我脱离这一切？ Sebagai manusia， dia tidak punya kesanggupan。 身为人呢，他无能。Karena itu dia katakan， aku manusia celaka。 Namun他说，我真是苦啊。Tapi untung， ayat 25 kemudian Paulus berkata， 但是感谢神在25节那里他说，syukur kepada Allah oleh Yesus Kristus Tuhan kita。他说感谢神，因为通过主耶稣基督。Nah sebagai orang percaya， 身为信徒呢， syukur kepada Allah oleh Yesus Kristus Tuhan kita， 感谢神，因为主耶稣基督。Kita dapat mengalahkan sisi-sisi buruk tersebut。我们能够战胜这一切恶事的。Tetapi saudara， untuk itu firman Tuhan berkata kepada kita， 但是神的话在告诉我们， kita harus selalu berjaga-jaga dan berdoa， 我们要好好的谨慎要祈祷。 Itu dapat kita baca dalam kitab Matius pasal 26 ayat 41， 在马太福音第26章41节这里告诉我们， kita harus berjaga-jaga dan berdoa dikatakan。这里告诉我们，我们总要警醒祷告。Sekalipun kita sudah percaya kepada Tuhan， 虽然我们已经信了主的人， kita tidak boleh terlena， 我们不能够被迷惑。Karena apa yang jahat itu， 因为这恶事呢， selalu berusaha untuk menjatuhkan kita， 一直要把我们拉下来。Matius pasal 26 ayat 41 katakan， 在马太福音41章26章41节怎么说？ Di sana dikatakan berjaga-jagalah dan berdoalah supaya kamu jangan jatuh ke dalam pencobaan。 Roh memang penurut tetapi daging lemah。 马太福音26章41节，总要警醒祷告，免得入了迷惑。我们心灵固然愿意，肉体却软弱了。Dengan bersikap berjaga-jaga dan berdoa， 我们要有这个警醒祷告的态度呢。Tindakan seperti itulah yang membuat sisi roh, sisi batinia, sisi rohani maupun sisi baik yang ada pada kita akan bangkit dan menekan sisi-sisi buruk dalam kehidupan kita sebagai orang percaya。这样呢，能引起我们的心灵，我们的属灵，能够压制这一切不良的事。Dan kita melihat， kalau roh bertambah， maka daging akan menurun。这里我们看到，如果心灵增加呢，那么我们的肉体呢会被降下。Kalau sisi rohani bertambah， maka sisi duniawi akan menurun。
如果我们的属灵增加呢，那么我们世上的这个行为呢就能够降下。Atau sebaliknya, kalau sisi buruk yang bertambah, maka sisi baik yang akan menurun. 或者反过来呢，如果这个恶事呢增加呢，那么心灵或者好善良的事就会降下。Jadi kita melihat bahwa kehidupan kita ini selalu ada dalam peperangan rohani setiap hari. 所以我们看到，如果我们的这个生活呢，每天都在战争里。Karena itu kita harus selalu berjaga-jaga dan berdoa. 所以我们要警醒祷告。Supaya kita dapat hidup menurut roh bukan daging. 好让我们能够活在灵里不是肉体。Kita dapat menang atas daging itu. 我们能战胜我们的肉体。Firman Tuhan berkata, 神的话告诉我们, sekalipun kita hidup di antara lahiria dan batinia, 虽然我们现在还活在这个肉体里, tapi janganlah kita dasarkan hidup kita kepada apa yang lahiria dan bermegah di dalamnya. 但是我们不要为这个世上的或者肉体的事而夸口。Tetapi kalau kita mau bermegah, kita harus bermegah di dalam hal-hal batinia.如果我们要夸的呢，我们就是夸在属灵方面。Paulus berkata dalam 2 Korintus pasal yang kelima ayat 12. 使徒保罗这样说在哥林多后书第五章十二节。Ada banyak orang-orang percaya yang bermegah karena hal-hal lahiria dan bukan batinia. 很多人呢夸口呢是他们的外貌而已夸口，不是他们在内心的。Tentu itu bukan kehidupan orang benar, orang percaya yang berkenan kepada Tuhan. 这当然不是义人能够身为得到主悦纳的人的生活里。2 Korintus pasal 5 ayat 12 katakan, 哥林多后书第五章十二节这么告诉我们, dengan ini kami tidak berusaha memuji-muji diri kami sekali lagi kepada kamu, tetapi kami mau memberi kesempatan kepada kamu untuk memegahkan kami, supaya kamu dapat menghadapi orang-orang yang bermegah karena hal-hal lahiria dan bukan batinia. 我们不是向你在举荐自己，乃是叫你们因我们有可夸之处，好对那凭外貌不凭内心夸口的人有言可答。Jadi kita melihat kalau kita mau bermegah, 所以我们看到如果我们要夸的话, kalau kita dapat bermegah, 如果我们可以夸的话, kita harus bermegah dalam hal-hal lahiria, batinia. 所以我们要夸在内心的。Hal-hal lahiria adalah hal-hal yang tampak. 那个外处处呢，就是说能眼能看到的。Sedangkan hal-hal batinia adalah hal-hal yang tidak tampak, yang di dalam.但是内心的呢是看不到的，是在里面里的。Sebagai orang percaya, 身为信徒呢， Firman Tuhan berkata, hidup kita, hidup kami adalah hidup karena percaya, bukan karena melihat. 我们身为信徒，我们活着，因为我们相信。Itulah hidup orang benar. 这就是义人的生活。Hidup karena percaya, bukan karena melihat. 因信而生活。Apa yang kelihatan dan semua yang duniawi hanya sementara. So, 看到的这一切或者在世上所有的这一切只是暂时。Karena itu jangan hati kita dan tujuan hidup kita ke sana. 所以我们不要把目的或者把我们的心在向哪里。Kepada apa yang tidak abadi dan tidak kekal itu. 不要向那不永恒的事。Saudara, kalau kita tahu,mengutamakan hal-hal yang batinia. 弟兄姐妹，如果我们能够注重内心， kalau kita tahu mengutamakan hal-hal yang bersifat rohani， 如果我们能够把属灵升为重要性， jangan pernah takut dengan apa yang kita perlukan butuhkan dalam hidup ini secara duniawi dan lahiria， saudara。我们不要忧虑我们这个世上所需要的种种。Jadi apa yang harus kita fokuskan dalam hidup kita. 所以我们应当往哪里呢? Apa yang harus kita cari lebih dahulu
sebagai orang yang percaya. Matius pasal 6 ayat 33 katakan. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semua itu akan ditambahkan kepadamu. 你们要先求他的国和他的义，这些东西都要加给你们了。 Firman Tuhan berkata, carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya. 神的话告诉我们，先求他的国和他的义。 Utamakanlah dahulu hal-hal kerajaan Allah dan kebenaran Tuhan. 我们要注重神的国度和他的义。 Maka semua yang bersifat lahiriah itu yang kita perlukan, Tuhan akan tambahkan. 这些世上我们所需要的东西呢，神要加给我们。 Itu yang kita baca dalam kitab Matius pasal 33. 这就是我们在马太福音6章33节读到的。 Kemudian dalam Kolose pasal 3 ayat 1 katakan dan 2. 在哥罗西，哥罗西3:1-2. Di sana dikatakan, karena itu kalau kamu dibangkitkan bersama-sama dengan Kristus, carilah perkara di atas, di mana Kristus ada duduk di sebelah kanan Allah. Ayat 2, pikirkanlah perkara yang di atas, bukan yang di bumi. Kolosisu 3:1-2, 所以你们若真与基督一同复活，就但求在上面的事。 哪里有基督坐在神的右边，你们要思念上面的事，不要思念地上的事。 Kolose mengingatkan kita. Kolose 在提醒我们. Apa yang harus kita cari dan pikirkan? 我们应当思念的是什么？ Carilah perkara yang di atas. 就是思念上面的事。 Pikirkanlah perkara yang di atas. 就是我们要思想上面的事。 Itulah perkara-perkara yang kekal. 那就是永恒的事。 Jangan kumpulkan perkara hal-hal yang dapat rusak dan hancur. 我们不要以这个能毁坏的事呢而去思想。 Jangan kumpulkan apa yang dapat dirusak oleh ngengat dan karat. 我们不要把能生锈的这些东西呢聚起来。 Tapi kumpulkanlah apa yang kekal, yang abadi. 我们要记那些有永恒的事。 Tahukah saudara bahwa semua yang lahiriah, 弟兄姐妹，你们知道这一切世上的呢？ Semua yang duniawi akan rusak, akan hancur dan akan berlalu. 将会毁坏，都会过去。 Semuanya akan lenyap, 都会消失。 1 Korintus pasal 7 ayat 31b katakan. Dikatakan di sana, sebab dunia seperti yang kita kenal sekarang akan berlalu. 7:31，不要因此忧虑，若能以自由，就求自由更好。 Dunia seperti yang kita kenal sekarang akan berlalu. Oh, 这些世上我们所认识的呢，就都将会过去。 Tidak ada yang akan tetap. 不会仍然存在。 Karena semua yang ada di dunia ini hanya sementara. 因为这世上的用物呢，是暂时的。 2 Petrus 3 ayat 10 katakan. 这彼得后书第3章第10节怎么说？ Tetapi hari Tuhan akan tiba seperti pencuri. Pada hari itu langit akan lenyap dengan gemuruh yang dahsyat, dan unsur-unsur dunia akan hangus dalam nyala api, dan bumi dan segala yang ada di atasnya akan hilang lenyap. 但主的日子要像贼来到一样，那日天必大有响声发起。 有形式的都要被烈火消化，地和其上的物都要烧尽了。 Kita membaca tadi dikatakan langit akan lenyap dengan gemuruh yang dahsyat. 我们看到这天上呢，会有这个响声。 Unsur-unsur dunia akan hangus dalam nyala api. 所有的形式呢，都会消化。
bumi dan segala yang di atasnya akan hilang lenyap. 其他生物都要被烧尽了。 Itulah semua yang ada di dunia ini. 这就是一切在世上所有的。 Itulah semua yang lahiria. 这就是世上有的。 Semuanya akan berlalu. 将会过去。 Semuanya akan lenyap. 都会消失。 Karena itu janganlah hati kita berfokus kepada apa yang sementara itu. 所以我们不要把我们的心放在只是暂时的事。 Oleh karena itu, sebagaimana kitab Kolose tadi mengingatkan kita. 就如同在哥罗西书刚才提醒我们, pikirkanlah perkara yang di atas. 我们要思念在上面的事, carilah perkara yang di atas. 我们寻找上面的事, di mana Yesus ada. 在哪里耶稣? Supaya kalau dunia ini berlalu, 如果这世上将会过去, kalau semuanya berlalu, 这一切都会过去, kita akan bersama-sama dengan Tuhan 我们, di dalam kekekalan. 我们在永恒里跟主在一起, puji Tuhan. 赞美主. Sore hari ini kita akan mengadakan perjamuan Tuhan. 今傍晚我们要进入圣餐. Mari kita persiapkan hati kita. 我们要预备我们的心. Saudara yang di rumah tentu sudah menyiapkan juga roti dan anggur. 弟兄姐妹在家里的，也许你们已经预备了饼和杯。 Nah, sebentar nanti kita akan makan dari perjamuan Tuhan itu. 在一下我们要领受主的圣餐。 Mari kita siapkan hati kita untuk masuk dalam perjamuan. 来，我们要预备我们的心进入圣餐。 Mari kita berdiri dan berdoa. 来，我们一同站立，我们要祷告。 Kita dudukkan kepala kita. 我们低头祷告。 Bapa di sorga, 我们在天上的父。 Sucikan kami, 洁净我们。 Layakkan kami untuk makan dari tubuh dan darah-Mu Tuhan. 使我们配得领受主的身体和主的宝血。 Sehingga ketika kami makan dan minum dari tubuh dan darah-Mu, 当我们领受主身体跟宝血的时候, kami boleh mengalami jamahan Tuhan sore hari ini. 我们能够经历主的触摸在今天晚上. Kuasa-Mu menjamah kami. 你的大能触摸我们. Layakkan kami Tuhan. 使我们配得主啊. Berkatilah roti dan cawan yang ada yang sudah kami siapkan. 求主祝福已经预备好的饼和杯. Terpujilah Tuhan. 我们赞美主. Dalam nama Yesus. 奉主 耶稣的圣名. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Silakan duduk. 请坐. Ini sesaja. Mari kita nyanyikan lagu ini. Mari kita nyanyikan. Ini sesaja. Haleluya. Tuhan ada di tengah-tengah kita. Dia mau jamah kita. Melalui perjamuan Tuhan yang akan kita makan dan minum. Jamahan Tuhan dari tempat yang tinggi itu. 主的触摸在高处, menjamah kita semua. 来一次触摸我们每一位. Puji Tuhan. 赞美主. Angkat roti dengan tangan kanan saudara. 我们用右手举起饼来. Roti yang adalah lambang daripada tubuh Yesus yang tercabik-cabik. 这饼是代表耶稣被擘开的身体. Dia rela mengalami segala penderitaan itu. 他愿意领受一切苦难. Dia korbankan dirinya untuk kita. 他牺牲自己为了我们. Supaya kita selamat. 好让我们得救.
supaya kita jangan binasa. 好, 让我们不致灭亡。Terima kasih Tuhan. 谢谢主。Terima kasih Yesus. 谢谢主耶稣。Dengarkan firman Tuhan sebelum kita makan. 当我们还没有饮用之前，我们要听主的话。Sebab apa yang telah aku teruskan kepadamu, telah aku terima dari Tuhan, yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu ia diserahkan mengambil roti, dan sesudah itu ia mengucap syukur atasnya, ia memecahkannya dan berkata, inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. 我当日传给你们的，原是从主领受的，就是主耶稣被卖的那一夜，拿起饼来，祝谢了，就擘开说，这是我的身体，为你们设的，你们应当如此行，为的是纪念我。Firman Tuhan berkata, roti yang ada di tangan kanan kita, 神的话说，我们在右手的饼 adalah tubuh Yesus yang terpecah-pecah, 是耶稣的身体已经被擘开。Bagaimana dia mengorbankan dirinya untuk kita? 他怎样舍身为了我们？ Karena itu jangan pernah kita lupa akan pengorbanan Yesus yang begitu besar yang sudah menyelamatkan kita. 我们从不要忘记掉耶稣为我们所牺牲的这么大。Terima kasih Tuhan. 谢谢主。Terpujilah namamu. 赞美你的名。Mari kita makan dalam nama Yesus. 我们来饮用奉主耶稣的名。Terima kasih Tuhan. 谢谢主。Angkat cawan dengan tangan kanan saudara. 我们也用右手举起杯来。Cawan yang adalah lambang daripada darah Yesus yang tercurah. 这杯就是代表耶稣的宝血为我们而流出来的。Oleh darahnya kita ditebus. 因为他的血我们被拯救。Kita dibenarkan. 我们得义。Kita dikuduskan. 我们的圣洁。Terima kasih Tuhan. 谢谢主。Buat pengampunan, buat kekudusan yang kau berikan kepada kami. 你赦免我们，因我们被洁净。Engkau melayakkan kami Tuhan. 你使我们配得主啊。Kami boleh menjadi anak-anakmu. 成为你的子女。Terpujilah namamu. 赞美主的名。Terpujilah Tuhan. 赞美主。Dengarkan firman Tuhan sebelum kita minum. 我们也要听主的话，当我们还没有领受之前。Demikian juga ia mengambil cawan sesudah makan, lalu berkata, cawan ini adalah perjanjian baru yang dimeteraikan oleh darahku. Perbuatlah ini setiap kali kamu minumnya menjadi peringatan akan aku. Sebab setiap kali kamu makan roti ini dan minum cawan ini, kamu memberitakan kematian Tuhan sampai ia datang. 饭后他照样拿起杯来说，这杯是用我的血所立的新约，你们每逢喝的时候要如此行，为的是纪念我。你们每逢吃着饼喝着杯，是表明主的时，是等到他来。 Cawan yang adalah lambang daripada darah Yesus. 这杯是代表耶稣的宝血。 Oleh darahnya lah kita disucikan. 因为他的宝血我们的洁净。 Kita ditebus. 我们被赎回。 Sehingga kita boleh layak berkenan kepada Tuhan. 所以我们配得得到主的悦纳。 Terima kasih Tuhan. 谢谢主。 Terima kasih Yesus. 谢谢主耶稣。 Bagimulah segala kemuliaan. 所有的荣耀都归给主你。 Terpujilah Tuhan. 赞美主你。 Mari kita minum dalam nama Yesus. 来，我们饮用奉主耶稣的名。 Terima kasih Tuhan. 谢谢主。 Bagimulah segala kemuliaan. 所有的荣耀都归给主你。 Berkatmu buat kami semua Tuhan yang makan dari perjamuan Tuhan sore hari ini. 你的祝福赐下给我们每一个所饮用主你的圣餐。Menjamah kami semua yang ada Tuhan. 触摸我们每一位主啊。Kalau ada yang sakit, Engkau jamah, pulihkan, sembuhkan. 在病痛当中的主要治疗他们，使他们恢复。Kuasamu bekerja Tuhan. 你的大能在工作。Menyembuhkan dengan sempurna.主完美的治疗他们。Terpujilah namamu. 赞美主的名。Terima kasih Yesus. 谢谢主耶稣。Terima kasih Tuhan. 谢谢主。Dalam nama Yesus. 奉主耶稣的名。Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. 主Tuhan. 赞美主。Mari kita akan akhiri ibadah kita sore hari ini. 我们要结束我们今傍晚的崇拜会。Kita percaya Tuhan
sudah menjamah kita. 我们 相信神已经触摸我们每一位。Kalau kita dalam hidup ini, 当我们在这个生活里 tahu mengutamakan hal-hal yang rohani, 知道以属灵为重 hal-hal yang batinia, 在内心为重 kita akan melihat bagaimana penyertaan Tuhan.看到主与我们同在 ada bersama dengan kita. 他跟我们在一起 Tuhan tahu apa yang kita perlukan. 神知道我们的每一件需要事 Tuhan tahu apa yang kita butuhkan dalam hidup ini. 神知道我们在生活里所需要的 Terpujilah Tuhan. 赞美我们的主 Terima kasih Tuhan. 谢谢主 Terima kasih Yesus. 谢谢主耶稣 Saudaraku yang kekasih dalam Tuhan. 我主内亲爱的弟兄姐妹 Terimalah berkat dari Allah Bapa. 领受主赐下的祝福 Kasih sayang dari Yesus Kristus. 跟主耶稣的慈爱 dan pesanlah Roh Kudus menyertai kita 圣灵的同在 mulai saat sore hari ini 从近盼望开始 sampai selama-lamanya 直到永永远远 di dalam nama 在主耶稣 Tuhan Yesus Kristus semua yang percaya 圣灵里 berkata 我们所信他的说 Amen Selamat sore Tuhan berkati saudara 各位晚安上帝祝福你们每一位